beras. Cop Madani. Okey, beras ni satu, Cop Madani RM30. Saya macam mana beras ni Cop Madani RM30? Awak rasa murah ke mahal tu? Mahal lagi. Mahal. Sebab dulu RM26 orang cakap pada saya eh. So dia letak sekarang ni, dulu masa kita ada kedai rakyat Satu Malaysia, kita boleh beli beras 10 kilo RM18, betul tak? RM18. Lepas itu beras dalam tahun lepas RM26 10 kilo. Sekarang bila awak buat beras Madani pun RM30. So macam mana awak kata ini murah eh? So saya tak faham lah apa mahal dah ni. Dah mahal dah ni eh. So macam mana ceritanya berkenaan isu beras ni? So ringgit makin teruk eh? Ayam pun saya dengar naik, cukai segala macam semua naik. Dan lepas tu bila orang-orang yang bekerja di bandar-bandar ni, biasanya lepas orang yang kerja, biasa orang-orang yang bekerja bila dia dah, dia nak pergi bercuti kadang-kadang, pergi Langkawi ya, ataupun pergi Pangkor ke apa, bila dah yalah, kadang nak ambil angin, nak pergi ambil hotel ke apa, pergi Terengganu, Pulau Pantian ke apa, dulu boleh lagi. Sekarang dah harga hotel semua mahal lah, dah naik apa tu semua, hotel pun naik. So bila kita bekerja, nak pergi supermarket, harga semua mahal. Bila nak pergi cuti pun mahal. So apa nak jadi? Macam mana cerita ni? Logistik pun naik. Ha? Lepas tu kalau nak pergi, yalah, pergi luar negeri tu jauh sekali lah eh? Sebab kita punya duit dah teruk. So inilah saya cerita eh, keadaan yang saya tengok. Yalah, kita kena kerajaan kena selesaikan lah. Kita dah bagi banyak penyelesaian lah, cara penyelesaian. Saya pun dulu dalam kerajaan lama juga, kadang-kadang saya bagilah idea saya. Cuma masalahnya kuasa di tangan menteri-menteri ini. Mereka dibayar gaji oleh rakyat. Gaji banyak dia orang dibayar ni. Gaji menteri awak rasa berapa? 20. Campur ahli parlimen, gaji menteri lebih lah saya ingat. Campur allowance, campur ini, campur itu, saya rasa ada menteri dapat 100-200 ribu sebulan kot. Wow. Saya nak tanya Rafizi, menteri, gaji Rafizi, gaji awak, gaji awak, gaji kamu, campur gaji MP, campur gaji menteri, campur gaji ini semua berapa Rafizi? Ada 200 ribu tak? Kenapa gaji banyak itu ke tak boleh? Macam mana ceritanya tu? Dia hilang formula. So itulah eh. So bila awak dapat gaji banyak itu, yang bayarnya pembayar cukai macam kita ini, so selesaikanlah masalah eh. Jangan menyusahkan orang, naikkan lagi dengan macam-macam formula. Itulah saya nak cakap. Sebab masalah ini serius eh. Ini yang menjadi isu lah.